Malaysia sudah selesai menggelar pilihan raya. Sekitar 70% dari pemilih telah mencoblos anggota parlemen pilihannya. Pilihan raya ini memperebutkan sebanyak 222 kursi parlemen. Tapi ada calon anggota parlemen yang meninggal, sehingga ada pemilihan yang ditunda. Dengan kata lain, untuk memenangkan pilihan raya, partai atau koalisi partai sebetulnya cukup mengumpulkan 111 kursi. Tapi tidak satu pun kubu yang mencapai angka itu. Itu sebabnya, siapa yang akan menjadi Perdana Menteri belum jelas. Pembentukan kerajaan atau pemerintahan yang baru harus menunggu perundingan antara partai-partai. Tak bisa dielakkan, politik dagang sapi akan terjadi. Nah, berikut ini sejumlah hal yang menarik dari pilihan raya di negeri ujung Medini. Kali ini Mahathir Mohamad benar-benar gagal total. Dia kalah di daerah pemilihan Langkawi dan hanya mendapatkan 4.500 suara. Kubu yang dipimpinnya, yakni Gerakan Tanah Air, juga tidak mendapatkan satu kursi pun. Lain halnya dengan Anwar Ibrahim. Ia menang di Tambun. Hanya saja putrinya, Nurul Izzah, harus menerima kekalahan. Adapun Zahid Hamidi menang amat tipis. Tapi partai UMNO yang dipimpinnya hancur lebur. UMNO berada dalam kubu Barisan Nasional dan suara kelompok ini merosot tajam. Isu skandal korupsi yang menerpa UMNO tampaknya berpengaruh besar. Pemilih Barisan Nasional tampaknya pindah ke Perikatan Nasional. Berikut ini perolehan kursi masing-masing kubu. Total, sudah diperebutkan 219 kursi. Jadi hanya 3 kursi yang masih tertunda. Tampak sekali, tidak ada kubu yang menang mayoritas. Jangan heran bila baik kubu Pakatan Harapan maupun Perikatan Nasional, masing-masing mengklaim sanggup membentuk pemerintahan. Sejauh ini calon kuat Perdana Menteri adalah Muhyiddin Yassin dan Anwar Ibrahim. Tapi masih menunggu perundingan, dan tentu saja, bergantung juga restu yang di Pertuan Agung. Bagi tujuan pembentukan kerajaan persekutuan, saya akan berbincang dengan pimpinan parti-parti di Sabah dan Sarawak dalam masa yang terdekat. Demi menjamin kestabilan, Perikatan Nasional juga mengalu-alukan penyertaan mana-mana parti yang bersedia menerima prinsip perjuangan Perikatan Nasional untuk membentuk sebuah kerajaan yang prihatin, bersih dan stabil. Kami telah mencapai kesepahaman dalam persetujuan untuk membentuk kerajaan apabila diperkenan oleh Presiden Mulia dan Pertuan Agong. Jadi inilah parti pertama dari blok yang terbesar, dan keduanya telah memperolehi jumlah yang mencukupi untuk membentuk kerajaan dengan suara. Ya, saya memang setuju. Kalau kita tengok berdasarkan track record, langkah yang lebih mudah untuk Tan Sri Muhyiddin untuk ke depan, kerana dah memang ada persetujuan yang sebelum ini kan. Tapi saya rasa antara faktor yang mungkin menjadikan sedikit sukar adalah, pertama adalah faktor PAS yang menjadi lebih kuat. Kan mungkin ada, dan saya rasa mungkin itu mengubah dinamik kan, kerana kita kena fikir kalau PAS ada majoriti ahli parlimen dalam koalisi mereka, mungkin mereka akan minta menteri yang lebih ramai.
kan. Dan kalau katakan saya adalah GPS, saya adalah GRS, dah tahu kita anak-anak muda dan juga rakyat di Borneo memang tak suka dengan PAS, memang anti dengan PAS. Adakah perkara itu akan menjadi mudah untuk mereka jelaskan pada penyokong-penyokong mereka bahawa dalam pelbagai kedudukan penting diberikan kepada PAS untuk menentukan hala tuju satu negara. Itu akan menjadi cabaran. Tapi dan tentu berbalik apa yang saya katakan tadi, bahawa semua perbincangan ini seperti yang dikatakan tadi, ya, sebab apa dia begitu yakin dan begitu mudah untuk dikatakan dah berbincang? Kerana perbincangan dah bukan berlaku 1-2 malam, sedang berlaku berbulan lamanya, kan. Jadi bagi saya, ya, memang betul Datuk Seri Anwar belum lagi mendapat satu kerajaan yang telah dipersetujui, tapi saya boleh katakan dengan yakin bahawa perbincangan antara parti-parti politik besar memang sedang berlaku dan ada potensi besar bahawa beliau boleh mencipta kerajaan. Cuma yang menjadi cabaran bagi saya adalah apakah kedudukan Barisan Nasional. Itu adalah, saya rasa, satu faktor yang penting, kan. Adakah mereka bersama PN ataupun mereka bersama PH dalam menentukan apa hala tuju kerajaan yang akan datang. Itu yang saya Kita boleh kira, kita boleh tengok sendiri dekat sini, anda boleh pilih. Maksudnya, kalau sekarang ni dua gabungan besar yang perlu kita lihat, iaitu Pakatan Harapan dan juga Perikatan Nasional. Sebab Pakatan Harapan biasanya bila memenangi jumlah kerusi yang paling tinggi dalam keadaan parlimen tergantung ini, kita boleh katakan mereka ini diberi ruang untuk mempersembahkan bagaimanakah bentuk kerajaan, bagaimana bentuk gabungan dengan parti-parti lain yang ada. Okey, kalau kita tengok contoh dalam website ini, 81, kalau Pakatan Harapan bergabung, andainya ini berlaku, ya, GPS, adakah mereka, okey, tengok balik sekejap. Pakatan Harapan bergabung dengan GPS, masih belum cukup 111 kerusi. Okey, kalaunya ia tambah lagi dengan GRS, mungkin cukup-cukup makan. Okey, hari ini adalah hari kira-kira sedunia. Begitulah hasil pemilu Malaysia. Terima kasih guys sudah menonton. Sampai jumpa lagi.